Nak cuci apa dulu? Kita akan cuci kita punya yang kasut crop ni. Ha, kasut crop ni memang antara kasut yang selalunya lah agak sukar, ataupun kalau kita cuci pun kesan-kesan kuning dia ataupun kesan-kesan tanah tu memang agak sukar nak hilang. Jadi anda boleh tengok kat sini, saya akan cuci. Okay? So pertamanya kita boleh terus gosok. Ha, nampak tak? So biarkan serbuk sabun makeover tu terkena dekat kita punya kasut. Ha, kemudian kita gosok je sehingga bersih. Nampak tak? Kesan-kesan kotoran tu mula menghilang. Ha, bila kita guna sabun badan makeover ni, dia memang satu sabun yang membantulah menghilangkan kesan-kesan kotoran degil. Ha, jadi kalau kita ada kasut-kasut yang terkena kesan-kesan kotoran degil tu, memang sangat sesuai. Apa? Nampak tak? Saya gosok sikit je dah nampak dah kesan-kesan kita punya kasut tu menjadi putih semula. Basahkan satu kain, letak serbuk sabun makeover dan anda akan lihat hasil kesan kita punya hasil penggunaan sabun makeover ni yang memang membantu menghilangkan kesan-kesan kotoran pada kasut. Okey? Okey, anda boleh lihat ni. Ini adalah contoh kita punya. Jap, saya ambil bahagian lain. Saya basahkan sikit lah nak tunjukkan kepada anda yang memang dia membersihkan lah kesan-kesan kotoran tersebut. Okey, so kita tunjuk sikit ada tak perbezaan dia. Perbezaan dia memang agak ketara lah. Yang macam anda boleh tengok dekat sini, ini adalah kesan sebelum dan ini adalah selepasnya. Memang bersih. Ataupun kalau nak lagi mudah, ambil je span, letak serbuk sabun, gosok-gosok-gosok sehingga bersih dan boleh bilas.